Wih, dua yang katana. Kok gini? Berapa ni? Teringat. Bapak dia. Ini semua kaki-kaki air special babi dia. Headshot. Massive kill. Excellent. Aduh, siapa bos? Tunggu kau lah. Bos tak lemo bai. Memek lemo sekarang. Mana dia? Mission failed. Ini rampak. Tak lemo depan tu. Apa dia? Ini milik orang ni, 3-4 bodoh. Betul namanya apa bodoh? Bodoh aku ngebun sendiri. Hold up. Wow, ultra kill. Ya aku masuk sana ya, ke Ellen ya. Kanan last time. Haas. Haas mana? Haas saya. Haas. Alah. Mission accomplished. Rock and load. Grenade. Fire in the hole. Koko kau kata? Nice. Rock and load. Okay.
ramai. Tak ambil ramai bro. Bodoh. Bagang mampu lah. Aku sangkut dulu kat pintu tadi. Benda weh. Apa? Minta tembak ni? Haa. Dia free kan? House. Palo. A bomb has been planted. Uyo, tak skop ya? Dia tembak. Minta lag lah. Betul. Adam, kena claymore gigi. Aku tembak claymore dia kena di sini. Kau mati ke, kan dia? Kena lag. Alasan. Betul lah bos. Dekat tu. Top dia pada. Haa, aku tengok lah. Macam, apa? Gempak lah dia lag. Dekat ni Tan, market. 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 Rugi tank. Haa, rugi tank. Tank narrow lah. Tak jadi, tak jadi. Dia tank tu, tank tengah. Pergi market balik. Dia lalu base. Dia lalu top. Top you. Top you, top you. Koko. Gila tengok lah. Haa. Mak tengok. Mission failed. Nice. Sure. Abang ni tengok lah. Ada. Ooh, you shot. Power buy. Bye. Mana lah? Bos kat car. Car datang, car datang. Car pergi A. Car pergi A. Bodoh pek. Mana yang terlaku? Recon tu kena lembut. 110 je lah dia host tu. Okay, fine. Excellent. Mati apa? Mati. Kau mati ke dulu tu? Dekat top dia, dekat top dia. Dekat top dia bro. Ultra kill. Bapak kau sampai 2 ekor ni pada aku. Kakak. Kau nak dalam ni?
kita tuh. Pe. Kekiru ini bayu. Oh yo. Dia lompat lah. Mission accomplished. Kita tembak dinding. Benda kan? Operation is a go. Hello. Ultra kill. Excellent. Hala. Tak tadi eh tak aim view animation. Ai spam. Dia you pegang speaker apa tadi? Pop pop pop. Okay. Alah body pun dia. Eh hey, body wet. Mana kau back? Back. Apik eh. Saya tengok kan? Apik keluar ke? Ada. Dah habis. Mission accomplished. Alah. Beli ya, cik dengan kampung. Beli ya. Jadi mana kau yang beli kedai? Malam. Okay. Tak ada. Tak yang beli. A bomb has been planted. Mission accomplished. Nice.
ni woi. Ape belah. Rock and load. Dia on PUBG. Ala. Jungen. Mission accomplished. Tak keluar sangat. Alah, bos picit eh? Tak. Laju. Ayuh, laju ni. Tak, house dia nampak. Oh, paper mask ni buat apa? Dah rasa dia pun. Bodoh. Dia satu dekat apa T
Satu apa nak? Tunnel. Juga nak kat Didi dah. Didi. Defuse dah, defuse. Tak tempat lah. Oh, orang MVP. Team victorious. Defuse lagi ya?